dia sebenarnya buat adat tradisional ni ada satu perkara yang unik. Dia melibatkan kesenian, makna peribadi sendirilah. Yang pertama, minat. Kita tak bika. Bagi syarikat saya, saya terbuka. Siapa nak belajar ke, nak datang bekerja, memang kita cabaran saya punya dan cara hidup. Hasil tanah, hasil bumi ini boleh memberi pulangan untuk kita. Pasaran ni saya tak nak di Malaysia. Saya nak keluar negara. Penat tu memang biasalah pada saya. Tapi dia punya hasil dia memang merasakan. Yang penting sekali, tekadkan diri apa yang kita buat. Biar seringgit, tapi hari-hari. Saya Ismail bin Haji Abdul Hamid, berusia 48 tahun dan menetap di Kampung Bumbun, Segamat, Johor. Alhamdulillah, di mana kami membuat kompang, jidor, rebana dan genang silat, iaitu alat-alat tradisional orang-orang Melayu. Saya telah mengusahakan unicraft tangan pada asalnya pada tahun 1990. Iaitu daripada sampai sekarang saya meneruskan dengan iaitu selama 32 tahun diwarisi oleh pelapis-pelapis yang sudah ada. 1988, ayah saya menetap di Melaka. Di sana beliau ada sebuah bengkel membuat sarung parang bersama Tuan Haji Kasim. Jadi untuk meneruskan ini, ayah saya bercita-cita nak majukanlah perusahaan tu dekat kampung Serkam ni. Kemudian ayah saya balik ke Segamat buat di rumah di sini. Apabila tengok ayah saya buat seorang-seorang, kemudian saya fikir balik benda ni boleh maju ke hadapan. Jadi kami pun baliklah pindah ke Segamat, menetap di Segamat, kemudian buat cara kecil-kecilan untuk membuat kompang lah pada awalnya. Untuk membuat satu perniagaan ni memang kita menghadapi cabaran lah. Cabaran yang utama ialah mencari bahan mentah. Memang agak unik membuat kompang ni, terpaksa cari kulit kambing. Kebiasaan kulit kambing ni orang buang, tidak mendapatkan pendapatan pada pemula-pemula kambing lah. Jadi pada itulah cabaran yang terpaksa saya harungi menjumpa semua pada peternak-peternak kambing yang tak ada kampung-kampung atau luar negeri seperti Kelantan, Terengganu. Kita terpaksa mencari pengusaha-pengusaha kambing untuk mendapatkan kulit kambing. Pekerja yang ada sekarang lebih kurang 6 orang yang mempunyai KWSP dengan Sokso. Banyak insentif yang kita bagi supaya beliau kekal selama. Jadi alhamdulillah lah, beliau menerima apa yang kita bagi tu dan beliau boleh bekerjasama dengan kita untuk nak naikkan industri. Dia sebenarnya buat alat tradisional ni ada satu perkara yang unik. Dia melibatkan kesenian, makna peribadi sendirilah. Yang pertama, minat. Kita tak fikir. Bagi syarikat saya, saya terbuka. Siapa nak belajar ke, nak datang bekerja, memang kita ambil. Sebab apa, daripada jabatan-jabatan, Tuan Giat Mara memang tak ada makna industri apa untuk membuat kompangnya. Sebenarnya, matlamat saya ialah mengurangkan pengangguran. Khasnya bagi kawasan saya. Mana saya ialah seorang ketua kampung, memandangkan banyak pengangguran kan. Jadi, saya tak kisah. Saya ambil semua anak-anak buah saya yang ingin bekerja, saya ambil. Walaupun satu hari pun janji dia boleh datang bekerja. Jadi supaya pengangguran tu berkurangan. Produk ni berkurangan daripada permintaan. Maknanya permintaan lebih tinggi daripada daripada pembuatan lah. Bagi saya memang tak ada masalah untuk segi pasaran. Apa, ramai yang bermain kompang daripada sekolah tadikah hingga dewasa. Dulu kumpulan Hijaz, Tia Azman, Azim Al-Fatuh, Kumpulan Rabani, memang daripada arwah Asri dulu, memang sampai sekarang dia adalah pembekal kompang saya sebenarnya. Alhamdulillah, oleh kerana permintaan banyak, sehingga kadang 24 jam kami bergila-gila. Banyak pekerja tambahan kita panggil. Yang pertama mesti minat, yang kedua berani sebenarnya. Yang ketiga perlu daftar pada SSM, itu yang perlu sebenarnya. Kita ni bangsa orang Melayu ni memang takut nak SSM sebab income tax. Tapi benda ni tak ada masalah sebenarnya. Kerajaan banyak saluran-saluran dan bantuan yang dibagi, kiranya kita mengikut yang dia kendaki lah.